Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita sekali lagi di siaran ataupun channel Shah Alam Camera. Kepada anda yang menonton di luar sana, yang tengah menonton ni, kalau belum subscribe channel Shah Alam Camera, jadi saya jemput kepada anda semua untuk subscribe. Bila anda dah subscribe, jangan lupa untuk tekan tombol loceng, seterusnya like dan juga share video ini. Semoga ianya akan memberi manfaat kepada orang yang anda sharekan tu. Jadi seperti biasa, hari ini saya akan membawakan ataupun memberikan anda info-info berkenaan kamera, ya, berkenaan kamera. Jadi hari ini kita nak buat comparison lagi. So hari ini kita akan buat comparison dua jenis kamera mirrorless yang memang tengah trending sekarang, meletup-letup, semua orang nak beli kamera ni, ya. Okay, di hadapan saya ada dua jenis kamera. Model yang pertama saya akan tunjukkan kepada anda semua, ini merupakan model Sony A6000. Okay, Sony A6000, ini merupakan model yang sangat trending ketika ini. Dan yang lagi satu, model Canon terbaru, Canon EOS M50. Jadi kita akan sama-sama lihat, sama-sama tengok apakah persamaannya, apakah perbezaannya antara kedua model ni, yang mana satu lebih baik. Jadi sebelum saya teruskan video ini, ini merupakan pandangan peribadi kami. Okay? Jadi terpulang kepada anda nanti untuk membuat keputusan yang mana satu yang anda nak beli. Okay, sama Sony ke ataupun Canon, kami cuma memberikan pendapat peribadi kami sahaja. Baik, kita terus saja mulakan perbezaan ataupun persamaan. Kita tengok, ya, apakah perbezaan, apakah persamaannya. Kita mulakan dulu dengan Sony A6000 ni, Sony A6000. Okey, Sony A6000 dilancarkan pada tahun 2014, ya. Okey, 2014. Sementara Canon EOS M50 dilancarkan pada tahun 2018. Okey, kalau kita lihat di sini, M50 lebih baru berbanding Canon EOS Sony A6000. Okey. Seterusnya, dari segi megapiksel, Sony A6000 mempunyai 24 megapiksel. Sementara Canon EOS M50 juga mempunyai megapiksel 24 megapiksel, ya. And then kita terus sahaja pergi kepada ISO-nya. ISO-nya bermula daripada 100 sehingga 25600 dan expandable up to 51200 untuk Sony A6000. Bagaimana pula dengan M50? M50 pun sama, bermula dengan 100 sehingga 25600 dan expandable to 51200. Jadi untuk makluman semua, ini merupakan kamera mirrorless yang mana mountnya menggunakan, hanya menggunakan mirrorless lens, ya. Kalau anda nak pakai lens selain daripada mirrorless, anda kena beli adapter, okey? Adapter untuk Canon, adapter untuk Sony. Alright. Jadi seterusnya kita pergi pula kepada LCD, ya. Okey, LCD untuk Sony A6000 dia mempunyai 3 inci LCD yang dipanggil tilt LCD. Maksud tilt tu dia cuma boleh bergerak dekat bahagian dalamnya tu saja. Saya bagi contoh. Ni maksud tilt LCD, okey. So dia bergerak macam tu saja. Okey. Dia tak boleh ke atas, dia tidak boleh ke tepi. Ini untuk Sony A6000. Sementara untuk Canon EOS M50 pula, dia juga mempunyai 3 inci LCD, tetapi LCD-nya jenis fully articulated screen. Maksudnya dia flip screen lah. Seperti yang anda boleh lihat dekat sini, dia flip screen 270 darjah. So nak selfie pun boleh. Sony A6000 tadi tak boleh, ya. And then kalau kita tengok daripada segi kelebihan, daripada segi LCD, memang M50 ni mempunyai kelebihan lah berbanding Sony A6000. Okey. Seterusnya kita pergi pada kepada frame per second pula. Untuk Sony A6000 mempunyai 11 frame per second. Okey. Sementara Canon EOS M50 mempunyai 10 frame per second. And then kita tengok pula daripada segi dia punya electronic viewfinder. Sony dia punya dotting dekat dia punya electronic viewfinder sebanyak 1440. Okey. And then Sony Canon EOS M50 pula mempunyai dotting dekat electronic viewfinder dia 2360. Alright. Jadi kat sini kita nampak memang Canon lagi lah yang lebih, ya. And then kita pergi kepada video resolution pula. Okay, video resolution untuk Sony adalah 1920x1080p. Maksudnya full HD saja maksimum. And then Canon
Dia boleh pergi sampai 3840 kali 2160. Bermaksud dekat sini Canon EOS M50 berupaya untuk merakamkan video berresolusi 4K. Okay, and then kita tengok pula dari segi wireless. Okay, untuk maklumat semua, kedua-dua ni ada wireless ataupun ada wifi system. Dari segi berat pula, Sony A6000 mempunyai berat badan tanpa lens 344 gram, sementara Canon EOS M50 tanpa lens mempunyai berat 390 gram. So dia berat sedikit sahaja daripada Sony A6000. Jadi secara kasarnya, kalau anda ikuti tadi spek yang saya bacakan tadi, anda semua boleh nampak siapakah pemenangnya di antara dua ni. Okay, jadi siapa pemenangnya? Dah tentu Canon EOS M50 kan? Inilah pemenangnya. Sebelum tu, sebelum saya lanjutkan lagi video ni, untuk maklumat anda semua juga, dua biji kamera ni duduk dalam kategori yang sama, iaitu kategori beginner intermediate. Maksudnya, dia kamera yang tak beginner sangat dan dia tak kamera yang high end sangat, tapi dia duduk di tengah-tengah. Okay? And then range harganya juga di dalam pasaran lebih kurang. Okay? Lebih kurang. Biasanya Canon EOS M50 mahal sikit berbanding Sony A6000. Tetapi dengan hanya anda membayar lebih sedikit, few hundred ringgit macam tu, dia punya beza, anda akan dapat spek yang lebih baik. Jadi kenapa tak mau bayar lebih untuk dapat barang yang lebih berkualiti dan lebih baik? Okay, tapi itu terpulang kepada anda di luar sana yang nak beli, nak, yang minat yang mana satu ya. Okay, tidak bermakna Sony tak boleh buat video. Sony memang specialitiesnya buat video, cuma kekurangannya dia tidak boleh merekodkan 4K video. Yang ini dia buat ada 4K video. Okay, jadi setakat itu saja video comparison kita pada kali ini. Alright, sekiranya anda berminat, nak tanya, nak beli, atau apa-apa saja persoalan, anda boleh terus call ataupun WhatsApp kami di talian nombor telefon hotline kami kat bawah ni, 018-874-8487. Untuk makluman anda, kedai kami terletak di Shah Alam Section 19, beroperasi setiap hari Senin hingga Sabtu 12.30 hari, 10 malam, Ahad 12.30 hari, 7 petang. Sekiranya anda nak datang, anda tak pernah datang, senang aja, anda cuma memerlukan Waze ataupun Google Maps, type aja dekat sana kedai kamera Shah Alam. Descriptionnya saya bagi kat bawah ni. Alright, jadi setakat tu saja informasi berkenaan dua produk ini untuk video pada kali ini. Semoga ianya memberi manfaat kepada anda yang menonton, memberi sedikit idea, mencetuskan sedikit idea untuk anda memilih model mana yang anda minat. Okay, jadi setakat tu saja video pada kali ini. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bye.